Surya namaskar. Tarik nafas tujuh. Harus pakai rasa ya, pelan-pelan tarik nafasnya. Dan tangan juga nih, pelan-pelan. Tujuh. Tarik nafas tujuh. Delapan. Tahan nafasnya di perut. Turun ke bawah, lepas nafas. Kaki kiri ke belakang, kepala ke atas, tarik nafas. Kaki kanan ke belakang, kepala lihat ujung kaki, lepas nafas. Lepet ke bawah, kepala ke atas, tarik nafas. Kembali lepas nafas. Kaki kiri maju, kepala ke atas, tarik nafas. Lepas. Tarik nafas. Rapatkan.